Sebenarnya dia dalam bab kita nak beragama ni Kita kena beragama dengan apa yang kita percaya ia adalah benar Setelah kita belajar, kita buat penelitian, kita peganglah. Kalau tidak, kita takliklah. Takliklah kepada mazhab syafi'i. Bagi setiap perkara yang kita tak ada ruang untuk berbahas dan berbincang dan mengkaji. Saya pun sama. Bukan semua isu saya belajar, bukan semua isu saya kaji sendiri. Tak, saya pun manusia. Ada waktu saya nak makan, ada waktu saya nak pergi main bola, ada waktu saya nak pergi uh, rekreasi. Jadi ada waktu-waktu yang kita terpaksa untuk kata, saya kena stop sekejap belajar, tak larat. Ni balik ni, bukan terus baca buku ni tak. Saya balik ni, saya tidur Saya kena cah balik tenaga. Jadi rugi dah berapa jam. Patutnya saya baca buku umpamanya. Jadi mana-mana perkara yang kita tak ada ruang untuk kaji kita takliklah kepada mazhab yang ada Syafi'i umpamanya tapi ada bab-bab yang kita memang belajar ada bab-bab yang memang kita kaji dan kita rasa kebenaran ada pada mazhab Hanafi umpamanya so kita ikutlah Hanafi tak apa dalam isu tu tak ada masalah kerana kita pun dah buat benda yang sama tapi dalam bab makan ni saya melihat majoriti ulama lebih lebih sahih daripada mazhab Maliki iaitu binatang yang bertaring dan berkuku tidak boleh untuk dimakan kerana hadisnya jelas. Hadis yang melarang itu jelas. Nahan Nabi SAW an kulli zinabin minas wa kulli zimikhlabin minat tuyur. Nabi melarang kita makan makanan, makan haiwan yang bertaring daripada haiwan buas dan yang berkuku. Yang yang mencengkam dengan kuku daripada burung-burung. Maka jelas hadis itu. So kita tak ikut maliki lah. Cumanya bila kita bertemu dengan orang yang bermazhab maliki yang sedang makan buaya jangan jangan apa ni ingkar kerana isu ni adalah isu ijtihad kerana isu ni isu ijtihad kita kat sini mungkin kita tak, tak nampak saya pergi Texas tahun lepas memang ada dijual daging alligator kita pergi kedai tu nak beli seafood kita tengok daging tu dia bau dia kuat sikit saya tanya ni daging apa dia kata daging alligator saya kata alligator ada je orang-orang Sudan dok beli Ha, lepas tu siap Dr. Mazli tanya ke saya. Macam nak try? Tukar mazhab maliki. Saya kata dalam bab ni kita syafi'i. <laughs> Tapi dia penggurau gurau. lah. Maksudnya hadisnya jelas, hadisnya sahih. So kita pakai yang tu. Okay? Bukanlah bermaksud bila kita tahu banyak mazhab. Maka kita boleh lompat-lompat ikut kita suka. Ikut nafsu. Ini kalau buat. Man tatabba'a rukhasal ulama' faqad tazandaq. Ini clear. Kaedah. Sesiapa yang mencari-cari rukhsah para ulama dia akan jadi zindik. Dia akan terlepas daripada ikatan syarak. Dia akan jadi orang jahat. Maka sebab itu ulama kata kalau kamu mengikut rukhsah orang Madinah, kalau kamu mengikut rukhsah orang Iraq dalam bab Nabi, kalau kamu ikut semua benda rukhsah-rukhsah ulama ni, istama'a fika syar kullu akan terhimpullah semua keburukan pada engkau. Jangan jangan nak mencari-cari kemudahan ulama. Yang boleh apa dia? Kita belajar dan kita pegang yang mana yang benar dan tepat. Demikian yang disebut oleh As-Subki. Boleh untuk kita menukar mazhab bila kita belajar dan kita yakin mazhab yang kita anuti tidak tepat dalam masalah tu, kita boleh ambil mazhab lain dalam isu yang tertentu. Tapi masalahnya apa? Masalahnya kadang-kadang kita pegang satu mazhab Lepas tu bila orang lain pegang mazhab lain kita cela, kita cerca, ni semua ni tak pegang mazhab. Tapi bila kita kena masalah dan dan tu nak tukar. Kan? Bila kita terkena masalah, kita dah pegang mazhab Syafie dah dan selama ni pun kita pegang mazhab ni Bila ada masalah, macam mana? Talak tiga jatuh tiga. Talak tiga serentak jatuh tiga. Baru telefon. Assalamualaikum Ustaz. Ni nak tanya sikit je. Ada tak mazhab kata talak tiga serentak jatuh satu? Eh, dulu pegang-pegang jatuh tiga ke? saya dah cerai talak tiga, lepas tu sayang pula. Boleh tak tukar mazhab? Nah, ha, yang ni problem lah. Ha, nah, Wallahu ta'ala alam.